Mak Palung itu, arwah Mak Palung, Palung tak buat video. Sebabnya keadaan mak yang agak kurang bagus lah nak berkongsi video dengan hampa semua, Palung tak buat video. Lah ni, bila Palung merindui mak, Palung tak dapat nak tengok wajah mak lagi di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua, Cik Palung. Apa khabar? Terima kasih banyak-banyak kerana pemain tengok di channel Kebun Abah. Nampak tak baju? Baju Wan. Tu, dengan baju Palung. Sama saja. Cik, anak Abah, Cik. Cik, macam ni. Hari ini adalah hari yang terakhir Abah Palung ada di Pahang. Malam ni dah nak naik bas balik. Jadi hari ini mai lah ke kebun nak tengok apa yang ada. Kut-kut, bantu Pak Long sikit-sikit. Dan Pak Long nampak nak bagi buah limau telur boya. Pak Long memang Pak Long tak tahu nak buat apa buah limau telur boya tu. Orang kata buat acar, tapi Pak Long tak tahu nak buat acar lagu mana. Mak Pak Long dia pandai buat acar, jadi mak kata ambil lah, main mak buat. Tak apa, kita ambil lagi. Pak Long rasa ada banyak juga tu. Jom kita pergi tengok, sah? Ada tak? Ni nenek yang tanam hari tu kena jurus juga ni, tapi malam tadi dah hujan. Ni dia pokok limau telur boya. Dia adik beradik kepada lemon lah. Abah ambil, abah ambil besar-besar. Tu besar lah. Tu. Ha. Baik, dia punya duri tajam. Dia. Nu ada lagi dalam tu. Ni. Ha, tu dia boleh tu. Boleh tu. Ha. Ada sepokok eh cik. Dulu Abah tut pokok ni di rumah di Kedah lah. Lepas tu bawa mai ke Pahang ni, Pak Long tanam tang ni. Ha, tak dulu. Tu dia berangkai cik. Ambil semua Abah. Hak mana hak rasa-rasa besar tu ambil semua. Dia. Tu. Ni depan ni. Ha dia lah tu. Ish, banyak sungguh ni depan ni ada gini. Gini. Ha tu ha. Dia. Cik, ni lah limau telur buaya. Limau telur buaya ni, kalau orang dulu-dulu lah, mereka suka buat acar buah, campur dengan buah kismis lah, campur dengan buah macam-macam, buah apa, buah kurma, macam-macam lah. Kenuri dulu-dulu memang famous lah. Buah ceri. Mak Pak Long habang tadi masa nak main, Pak Long tanya lah cara-cara nak buat apa acak ni. Dia kata hak ni buah-buah ni rebuih dalam periuk, dia mendidih buang, rebuih lagi mendidih buang, buat 5 atau 6 kali. Selepas 5-6 kali, bila dah buah ni dah kecut, kita belah ni, belah buah ni. Lepas tu kita buang isi dalam, kita cuma ambil kulit saja. Kulit itulah yang depa buat sebagai acak. Ada lagi buah dalam apa ni, buah ni. Oh, tu dia. Banyak. Ni semua dia ni. Kumpul merenduh ke bawah. Tu ke bawah. Tak. Tu dia tu ha. Dia punya apa. Dia lah. Nak buat tut. Hak mana ranti lebih-lebih kita buat tut lagi. Ha. Tu ada lagi bawah tu. Tu. Dia berapa biji lah. 10. Ha dia tu. Baik. Duri dia tajam cik. Ni tu. Tu. Ha dia tu. Hak kecil macam ni tak payah ambil lagi lah ni. Itu kecilnya. Kono. Ah, kau ni payah nak mai. Mai makit mai kau ni. Mai kau ni, aku ni, kau ni. Ha. Jauh ni ha. Perlu tarik lah. Macam tu. Ni ada lagi. Wah ni. Yo, ada lagi. Ha. Besar cik. Depa panggil telur boya ni sebab dia bujung-bujung macam telur boya. Ha. Dia tu, hak ni ada lagi tapi hak ni macam kecil sikit. Tak payah.
Boleh lah tu bah, boleh lah. Boleh. Hak tu, hak tertinggal tu, boleh lah nak ambil masa raya nanti boleh. Cik, kalau dia kecil, lagu ni cik, dia memang dia tak ada musim. Tu dia tu kecil. Banyak hak kecil-kecil pun ada. Tu dia ni kecil. Tu ada lagi kecil. Tu dia. Meh, buah dalam plastik. Dah berapa biji? Dah 15 biji bah. 15 biji dah bah. Dah berapa? Oh, banyak. Okey. Tak ada semua semua kecil-kecil macam ni. Raya nanti boleh balik. Kalau nak. Dia ada 3 peringkat tu. Duduk. Dia jenguk air kokok dah. Tak ada lah, tak ada lah. Cik, empat tahu lah nikmat macam mana abah sendiri main ke kebun. Pak Long pun dah lah dalam keadaan yang dah bersemangat untuk nak buat lau. Abah main pula, main bagi semangat, main buat sikit-sikit. Alhamdulillah cik, Pak Long minggu ni Pak Long rasa seronok sangat. Walaupun Pak Long rasa letih main buat kebun, tapi nikmat, nikmat, nikmat ada abah. Cik, Pak Long dulu cerita kampuan ni, mak Pak Long itu, arwah mak Pak Long, Pak Long tak buat video. Sebabnya keadaan mak yang agak kurang kurang bagus lah nak berkongsi video dengan hampa semua. Pak Long tak buat video. Lah ni, bila Pak Long merindui mak, Pak Long tak dapat nak tengok wajah mak lagi di sini. Pak Long harap video-video yang Pak Long buat dengan abah ni dapat menjadi satu kenangan Pak Long dengan abah. Nampak? Tak maaf lah cik, Pak Long emosi ke ni. Jom kita nak pergi ke ayam lah, bahagian ayam, bahagian ayam cik. Pak Long nak abah balik telur ayam, nak bagi kat mak abah balik sana. Walaupun tak ada harga pun telur ayam tu, tapi ni telur ayam yang Pak Long belah sendiri. Jom cik, bagi mak cik. Mari keluar, tak boleh nak balik lah. Pergi keluar, pergi keluar. Ha? Ha, ada ni, ni punya ni dah, kecil dia dah. Ha, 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 ha. Main, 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 tengok, main. Ui, udah banyak ah, banyak. Banyak, Jack. Banyak. Ya cik, hampa nampak sendiri banyak mana. Tak dapat tunggu orang ni tu. Tak pergi abah pegang lagi. Meloros bawah pula. Grade A. Haa, hari ni Pak Long tadi cakap grade A. A bawah ni. Besar-besar ni. Tu lah macam abang cakap dua. Kalau dia kuih lama, kuih besar. Tolong dia. Sampailah dia umur 3 tahun. Okay. Ni awak balik sana. Macam dalam bosah. Dia ni telur baru. Ni 10. Ada lagi. Ni ada lagi, ada lagi. Ada lagi. Ada lagi. Ni kecil je. Ni kecil. Ni CD ni. Ni. Kecil. Dia campur-campur lah. Kalau tengok kat ayam tu, dia sama besar lah. Oh, ngam-ngam 20 biji. Kalau orang tak ambil 3 hari ni. 3 hari. Lepas ni kalau orang tak jual lah. Kalau orang nak makan sendiri. Semua orang dah merasa dah jiran-jiran. Okey lah, jom. Ni dari hari tu kalau orang kata nak buh, nak buh, nak buh. Tak buh-buh juga. Dia punya alah dia. Okey, jom. Okey. Pak Long nak pergi tengok buah jambu sat ah. Kukuk ada buah jambu tapi rasa macam tak ada dah buah jambu lah. Buah jambu tu. Kalau ada rezeki. Pak Long tengok buah jambu sat ah. Cek tengok cek. Dalam masa 10 hari Pak Long sembok racun Mesro 41 yang Pak Long beli kat TikTok tu, dia jadi lagu ni cek. Berbanding dengan sebelah sini, Pak Long tak sembuh lagi. Tapi memang, memang bagus lah.
Tu hak belah sana tu dah clear dah. Tengok wah. 10 hari wah ni. Memang clear. Lepas ni kita mesin. Ni tang ni. Itu baru ambil ya ni. Buah jambu. Tak ada wah, tak ada. Buah jambu semua ni lagi. Kecil-kecil lagi. Tak ada, tak ada rezeki. Tak ada. Tak ada sungguh. Tak ada. Hati-hati. Hati-hati. Tak baik ke macam tu ni? Ha? Ni ni restali. Restali kecil kan. Ada lagi ah. Belah sana tak ada dah, dah ambil ah. Tak ada ah. Ah ni ada satu lagi tu. Syok je. Kutip hasil. Walaupun hasil tak seberapa, tapi nikmat hasil itu lega, seronok. Sat lagi bawa balik ada jantung pisang tu, kita cicah budu. Ni elok, ambil yang elok. Ambil yang elok lah. Ni elok sekarang ni elok. Tak, kan saya ni. Mai, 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 mai. Mai nak buat. Tak boleh, mai. Kau duduk sama lagi. Kau kena duduk sama lagi. Bismillah. Duduk sebelah ni ya. Buat balik ni ya, buat rumah. Buat balik, buat di rumah. Panas ni. Tak boleh main, main. Tak boleh timbal, tak boleh timbal. Hei, balik perisi di rumah. Di rumah. Ni tengah panas dah cik. Dah dekat pukul 12 dah ni. Okey, jom. Serai dadah. Telur ayam, telur boya, semua. Jom. Matok lah tuan tu. Boleh. Ini pun tak. Abah. Abah. Abah main hari tu di kebun ni dengan main luar ni ada beza tak? Ada beza. Ada beza lagu mana? Dari segi kesihatan racun dia punya kosan-kosan semua cerahnya. Cerahnya lah. Ni abang nak racun ni sikit-sikit-sikit sampai sana. Ni tak banyak lah. Ni belen-belen tinggal tak banyak lah. Haa tu lah. So dia akan racun ni habis. Buat setengah ikat dulu. Buat pergi paruh ni. Haa paruh tu biar. Lalu tu. Ya abah pun nak balik lah. Abah ni. Pak, terima kasih banyak-banyak. Depa duk tengok video abah. Depa kata apa? Doa kat abah. Bagi sihat, noh. Nanti mai lain. Seronok mai kebun. Seronok. Seronok mai kebun. Nanti mai lain. Insya-Allah sihat nanti. Lepas raya nanti boleh mai lain kan. Cek. Tu. Ayam-ayam tu lepas-lepas sana, lagi nak halau dulu. Kawasan ni pun dah bersih dah, alhamdulillah. Abah dalam Pak Long tak bagi buat kerja. Dia tangkai sikit-sikit-sikit. Nampak tak tu? Bahagian sini. Alhamdulillah nampak cerah dah sikit. Mai, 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 cik, mai, mai. Mai ikut eh. Dah, dah, dah. Duk kubang tu dah. Mai sini. Tengok tu. Bukan duk ikut tu. Ha, mai, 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 mai. Krrrr. Mai, mai, mai. Ha.
perlu umpan dengan makanan je nak bagi depa masuklah ni. Ha ni. Yang ni dedak, dedak grower ni, tapi depa suka je makan ni ni cek sini sini sini. Oi woi, bukan apa punya. Ha, makan kat bawah ni ya. Ha okey. Ni dedak depa pun nak habis dah. Nanti Pak Long tambah. Ha, dah lah, Tok Sor buat kerja dah. Sudah. Ha, tinggal sini. Ni Pak Long belum order lagi. Dia punya dinding dengan pintu. Lepas masuk dinding dan pintu, alhamdulillah, ha, selesailah kerja buat store Pak Long ni. Cik, Pak Long rasa cukup dulu kot video live Abah mai ke kebun Abah, kebun Pak Long ni di Pahang. Malam ni nak balik naik bas, Pak Long tak dapat lah nak hantar. Lagipun minggu yang terakhir cuti ni, Pak Long pun banyak kerja, nak pergi mesyuarat di sekolah, nak sambut budak-budak tingkatan satu. Banyak kerja-kerja yang berkaitan dengan kerja hakiki Pak Long. Pak Long ni bukanlah petani yang 100% duduk di kebun. Pak Long ada kerja hakiki. Pak Long kena tumpukan kepada kerja hakiki Pak Long sebagai seorang guru di sekolah menengah dekat sini. Salam jumpa lagi. Abah, bye-bye Sat. Ah. Okay, bye-bye. Terima kasih banyak-banyak hangpa yang mai tengok di channel Kebun Abah. Jumpa lagi lain kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.